Kasih Datuk Speaker. Minyak bernama minyak geliga. Soalan saya nombor tiga. Ya, sila Yang Mahu Menteri. Terima kasih pantun dua kerat yang baru saya dengar. Tuan Yang Dipertua, izinkan saya untuk menjawab soalan ini bersekali dengan soalan daripada Yang Berhormat Dato' Sri Wijek Seng, Tanjung PI. Kerana kedua-dua soalan yang dibangkitkan adalah mengenai isu yang sama, iaitu projek perumahan Terbengkalai. Ya, sila Yang Berhormat. Terima kasih. Untuk maklumat ahli Yang Berhormat, projek-projek perumahan yang boleh disahkan sebagai projek perumahan Terbengkalai perlu mengikut kategori-kategori seperti berikut. Projek yang tidak siap dalam atau luar tempoh perjanjian jual beli pertama dan tiada sebarang aktiviti yang ketara di tapak pembinaan selama 6 bulan secara berterusan atau petisyen penggulungan telah didaftarkan di Mahkamah Tinggi di bawah Akta Syarikat 2015 atau undang-undang yang berkaitan atau syarikat pemaju telah diletakkan di bawah pelikuidasi yang dilantik atau pegawai penerima dan pengurus atau pemaju memaklumkan bahawa tidak berupaya untuk meneruskan projek secara bertulis kepada pengawal perumahan dan disahkan sebagai projek perumahan Terbengkalai oleh Menteri KPKT selaras dengan Seksyen 11-1A atau pemaju perumahan ataupun Akta 118. Tuan Deputua, dari tahun 2009 hingga 28 Julai 2017, sebanyak 253 projek perumahan swasta telah disahkan terbengkalai di seluruh Semenanjung. Daripada jumlah tersebut, sebanyak 190 projek atau 75% telah berjaya disiapkan atau diselesaikan oleh KPKT yang memberi manfaat kepada 34,451 orang pembeli rumah. Manakala sebanyak 15 projek atau 6% sedang dalam berbagai peringkat pemulihan dan baki 48 projek atau 19% sedang dalam perancangan awal pemulihan. Tuan Dipertua, daripada 160 projek yang telah disiapkan atau diselesaikan, sebanyak 32 projek telah dipulihkan menggunakan dana kerajaan dengan jumlah perbelanjaan keseluruhan sebanyak RM219,543 juta yang telah memberi manfaat kepada 5,079 pembeli. Kos yang dikenakan oleh pihak peredukasi yang dilantik oleh mahkamah adalah melibatkan tanggungjawab dan juga peranan pihaknya bagi menyelesaikan tanggungjawab pemaju asal projek pemajuan sebagaimana tercatat di dalam perjanjian jual beli asal di antara pembeli dan juga pemaju asal serta menyelesaikan segala tuntutan dari segi perundangan oleh pembeli asal projek. Terima kasih. Yang Mohd Pasir Gudang. Terima kasih, Menteri. Datuk Speaker, izinkan saya merakamkan penghargaan kepada Menteri kerana baru-baru ini Menteri telah datang ke kawasan saya dan meluluskan peruntukan untuk membantu rumah-rumah yang telah agak lama terbiar kawasan flat, rumah-rumah kos rendah ini. Dan ternyata pengundi-pengundi saya sangat gembira. Terima kasih, Menteri. Saya ingin bertanyalah sejauh mana pemantauan secara berkala dilakukan oleh kementerian terutamanya melibatkan projek perumahan awam berstrata agar ianya tidak membebankan pembeli seperti mana yang berlaku di dalam kawasan saya di Taman Sri Molek Perdana. Rumah sepatutnya siap pada 2013 sehingga ke hari ini masih lagi tak siap dan pembeli-pembeli terpaksa membayar bayaran bank. Jadi bagaimanakah caranya pembeli-pembeli ini boleh mengadu dan mereka tidak terbeban? Almaklumlah dalam keadaan sekarang ini, kita tidak mahu ada mana-mana pihak mengambil kesempatan di dalam kekerohan ini. Terima kasih, Menteri.
Terima kasih. Yang berhormat, Pasir Gudang. Saya pergi Johor dan beberapa negeri. Tapi sebelah sana kata saya jaga Selangor saja. Terima kasih lah, Bakti kan. Terima kasih soalannya. Memang kita tidak afikan salah satu punca projek Temengkalai ini ialah kadang-kadang projek strata. Kerana bila mereka buat projek, mereka katalah 500 unit dia buat. Jadi dia kena buat semua 500 unit. Tetapi apabila dia jual, pembelian penjualannya kurang mendapat sambutan. Jadi sebab itu projek-projek ini mereka tidak mampu untuk teruskan. Jadi jika ada mana-mana pihak yang membeli projek-projek Temengkalai ini, ia boleh membuat aduan kepada kepada KPKT dan juga mereka boleh mengambil tindakan mahkamah untuk menggulung syarikat-syarikat yang terlibat dengan projek-projek Temengkalai. Untuk kita mengatasi untuk masa hadapan, supaya kita dapat mengurangkan projek-projek Temengkalai, maka kita telah pun minda Akta Pemajuan Perumahan Akta 118 di mana akta ini telah pun kuat kuasa pada tahun 2015. Di antara yang kita letak di bawah pindahan ini ialah kita mewajibkan pihak pemaju meletak menyimpan ataupun mendeposit di dalam tabung HDA ini sebanyak 3% daripada kos keseluruhan. Kalau selama ni kita hanya bagi RM200,000, itu hanya apabila projek Temengkalai terutamanya kos rendah, kerajaan terpaksa keluarkan duit. Yang kedua, kita juga hari ini melantik auditor. Untuk sebelum kita keluarkan APDN, kita lantik auditor, kita nak melihat sama ada ledger account ataupun kewangan syarikat-syarikat ini betul-betul berkemampuan untuk melaksanakan satu-satu projek. Terima kasih. Yang Amat Nibung Tebal. Terima kasih Datuk Seri Yang Di-Pertua. Soalan saya kepada Menteri. Apakah langkah-langkah yang boleh diambil kementerian ataupun khidmat sumbangan nasihat ataupun tindakan yang boleh diambil kepada syarikat yang telah dilantik oleh kementerian untuk memulih tanah rumah Temengkalai ini? Saya izinkan saya Datuk Seri Yang untuk petik satu contoh di Nibung Tebal, di Taman Halaman Indah. Dah 10 tahun lebih dah, pembeli lebih kurang 1,138 orang. Tapi apabila kementerian melantik satu syarikat UDI untuk membuat pemulihan projek tersebut, tapi sehingga hari ini belum lagi dapat dilaksanakan. Jadi kalau boleh pihak Menteri, kementerian memberi nasihat kepada pembeli-pembeli bagaimana untuk mengambil tindakan seterusnya supaya projek ini dapat diselesaikan dengan segera. Terima kasih. Terima kasih Yang Muhammad. Dia ada dua kategori projek Temengkalai ini yang dibawa oleh pihak swasta. Jawapan yang saya beri tadi di mana kerajaan belanjakan lebih 200 juta ialah itu ialah projek-projek yang melibatkan kos rumah rendah dan kos sederhana. Yang ini kita memang kita akan pergi lihat, kita buat penilaian dan lantik kontraktor di mana untuk siapkan. Dan kita lantik kontraktor ni pun untuk menyiapkan projek Temengkalai ni. Bermakna kontraktor yang kita lantik itu dia kena keluar duit dia sendiri dulu. Dia keluar dah habis siap projek, keluar sisi-sisi, barulah kita bayar kepada dia. Itu yang projek kos sederhana dan juga kos rendah. Kerajaan tolong bantu. Kerajaan Malaysia Nasional ini baik yang amat. Projek Temengkalai pun kita tolong bantu. 200 juta. Tak ada susah nanti kerajaan macam Malaysia Nasional ni. Sebab rumah kos rendah ni memang untuk orang miskin. Yang satu lagi kategori ialah projek swasta yang kos biasa. Yang harga lebih daripada RM65,000. Yang itu kerajaan tidak keluarkan duit. Kerajaan akan lantik syarikat swasta dan syarikat inilah yang kena pergi turun. Dia pergi turun, dia buat penilaian dan dia buat kajian. Bagi sama ada kalau dia meneruskan projek itu, kalau dia ambil alih projek tersebut, dia mampu ke tak mampu untuk mendapat untung. Jadi ada syarikat, masa dia buat penilaian, mungkin dia tengok dia berapa untung.
Tapi mungkin dia buat separuh kali dan juga bila nak laksanakan projek ini mungkin melibatkan pihak-pihak tertentu, itu yang mungkin yang Berhormat kata kontraktor yang kita lantik mereka tidak dapat menyiapkan. Namun demikian saya minta yang Berhormat bagi detail sama ada projek itu projek kos rendah ataupun projek kos lebih daripada RM65,000 di mana kita nak melihat tanggungjawab siapa yang patut selesaikan. Terima kasih banyak.